Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat pagi kepada Puan Daya Ahli Masjidudi Pada hari ini kami, kumpulan yang ketiga Akan membentangkan mengenalkan Analisis gender dari aspek struktur wacana, Kemahiran buat Sebenarnyakan dan juga Kejelasan yang dan dalam artikan gender Baik, kemudian kami akan Perkenalan untuk kerja yang pertama, nama saya Dan Fitri Muhammad Adi Nama saya Dr. Nabi Amir Zakir Nama saya Pak Dia seterusnya kita akan berkenalan dulu dengan jurnal yang dipilih oleh kami. Jurnal kami bertajuk Tahap Minat dan Penerimaan Murid Terhadap Bahan Pengajaran dan Pembelajaran Gamifikasi dalam Subjek Bahasa Melayu Sekolah Rendah. Ah uh, jurnal ini ditulis oleh empat orang penulis. Yang pertama adalah Dr. Nur Haji Bakri kedua Zulkifli Osman, ketiga Anida Sarudin dan keempat Husna Fariza Muhammad Rizwan. Jadi jurnal ini menceritakan Kenaan kajian mereka terhadap minat ataupun tahap minat dan penerimaan murid sekolah rendah terhadap bahan pengajaran dan pembelajaran atau kita panggilnya sebagai PDP seringkasnya berasaskan gamifikasi dalam bentuk pelajaran bahasa Melayu yang bermakna uh, berasaskan permainan seperti kaku dan sebagainya Fokus penerangan kami pada hari ini adalah berkaitan keputusan wacana, kemahiran pembelajaran dan juga sekali adalah kejelasan dan lain Baik, yang pertama adalah Kebutuhan wacana Kebutuhan wacana ini merujuk kepada kesatuan dan kesenyambungan makna Dalam sesebuah teks atau penulisan Maksudnya, bagaimana perkataan itu disusun menjadi sebuah ayat Dan bagaimana ayat itu disusun untuk menghasilkan satu penulisan yang sangat berkualiti dan bersifat teknik Baik, kebutuhan wacana ini terbahagi kepada empat kategori atau poin kita panggil empat domain Yang pertama adalah domain kebutuhan semantik Domain kebutuhan fonologi domain keutuhan lexical dan juga domain keutuhan gramatikal. Domain keutuhan semantik bermaksud perkaitan antara makna dan hubungan idea dalam sebuah teks. Maksudnya perkaitan itu membawa sesuatu makna dan bagaimana ia berkait dengan teks keseluruhan jurnal atau artikel tersebut. Yang kedua, keutuhan fonologi ini merujuk kepada aspek bentuk dan bunyi dalam penulisan. Dan kami di sini memfokuskan kepada adegan fonologi dalam penulisan Memandangkan ia adalah jenis dan tidak melibatkan sebarang bukti namun penulisan itu jika tidak diterapkan fonologi ia tetap akan memberikan kesan yang sangat besar kemudian yang ketiga adalah keputusan leksikal yakni menilai pemilihan penggunaan kuasa kata perkataan dalam teks ini adalah untuk melatih profesionalisme dalam menulis maksudnya kita mesti pilih beberapa perkataan dan kita mesti asingkan ataupun kita tak guna ...beberapa perkataan supaya penulisan kita itu terlihat sesuai dengan konteksnya. Dan konteks ini adalah konteks akademikah sebagai jenis. Dan yang keempat sekali adalah peruntuhan gramatikal berkaitan dengan struktur dan kata bahasa ayat. Bagaimana sesuatu ayat itu dibentuk dan bagaimana ayat itu disusun supaya perjalanan pembacaan itu menjadi lancar dan teratur. Yang okay, pertama adalah hubungan semantik terbahagi kepada lapan. Di sini saya nyatakan... Yang pertama hubungan sebab dan akibat Sebab pasangan Tempoh masa frasa Kebenaran dan kesahan Hubungan ikatan Hubungan penekanan Dan akhir sekali yang kelapan Hubungan suasana dan perlakuan Baik kita pergi satu persatu Yang pertama adalah hubungan sebab dan akibat Sebab dan akibat ini bermaksud dalam satu ayat Atau dalam satu perasa Kita akan ada satu statement Ataupun uh, Statement ataupun perkataan Ataupun ia mengingjuti kepada tempoh itu berlaku dan apakah akibat selepas itu. Di sini contoh saya ambil daripada jenis adalah krisis wabak Covid-19 yang melanda negara dan dunia menyebabkan wujudnya kecelaruan dalam semua bidang kehidupan. Kesannya, kaedah PDP yang menjadi konvensional telah menjadi tidak relevan lagi. Jadi sebab di sini adalah berfokuskan kepada pendorong wabak Covid-19 ini dan kesannya adalah pada kaedah PDP itu sendiri. Jadi sebab dia adalah ada le Covid-19 dan akibatnya adalah pada kainabiliti Di situ adalah akibat dan juga pada hubungan Di sini menyebabkan dan juga kesannya yang menunjukkan kepada akibat okay. Seterusnya, hubungan sebab pasangan Hubungan yang ini bermaksud menunjukkan dua atau lebih Sebab atau faktor yang berkaitan dan membawa kepada satu akibat yang sama jadi contoh itu, hal ini menyebabkan kadar minat dan penyelamat murid terhadap PDP secara dalam talian sangat rendah kerana terdapat murid yang belum bersedia sepenuhnya terhadap proses PDP secara maya Tambahan pula, akses capaian internet yang tidak memuaskan menyebabkan minat dan kesedaran murid, murid terosot Di sini kita ada dua sebab secara punca, punca dia Murid belum bersedia, dan akses internet tidak memuaskan Jadi, dua sebab ini mengakibatkan satu Dua sebab ini mengakibatkan satu akibat minyak dan penerimaan murid terosot jadi kat sini penanda dia adalah kerana tambah pula menyebabkan masuk di sini dia hampir sama dengan yang tadi cuma di sini adalah secara berpasangan yang ketiga hubungan tempoh masa tempoh masa ini secara ringkasnya adalah berkenaan dengan urutan atau jangka masa peristiwa pada contoh ini kita dapat lihat uh, secara KPM bilangan 3 tahun 2020 dan tahun 2020 ini maksudnya menunjuk kepada masa itu sendiri dan ada beberapa perkataan yang boleh dikatakan dengan masa, contohnya telah atau akan tahun 2020. Ini menunjukkan susunan kronologi itu mesti ada susun mengikut urutan. Bermula dari contoh 2020 kemudian baru 2021. Yang keempat adalah uh, hubungan prafasa menunjukkan ayat pembuka atau manfaat awal yang menghubungkan konteks umum kepada isu utama. Di situ contohnya adalah teknologi maklumat dan komunikasi TNK telah mendatangkan satu perubahan besar dalam bidang pendidikan terutama sekali berkaitan dengan aspek pengajaran dan pelajaran PDD. Ayat ini berfungsi sebagai prasasti sebagai ayat utama yang muncul selepas dia penggunaan gamifikasi dalam PDD. Maksudnya di sini ayat di atas itu tentang maklumat dan komunikasi itu perlu menjadi satu perubahan yang besar dalam pendidikan. Maksudnya di sini dia merujuk kepada aspek gamifikasi tadi lah. Dan dia meringkaskan lagi supaya kita tak ulang benda yang sama Kemudian yang kelima, hubungan kebenaran dan kesahan Hubungan ini menunjukkan penegasan atau terhadap kebenaran Fakta atau kesahihan dan kesahihan dapatan kajian Jadi, dekat sini, hasil kajian mendapati bahawa semua item Berada pada interpretasi yang tinggi Hal ini menunjukkan bahawa penggunaan bahan PDP Berasaskan gamifikasi dapat menarik minat murid dalam pelajari bahasa Melayu Jadi, dekat sini, dia nak buktikan Dengan penggunaan hal ini menunjukkan bahawa dia nak tekaskan Uh, Poin utama dia bahawa uh, gamifikasi ini betul-betul menarik minat murid itu sendirilah Jadi inilah fungsi utamanya, supaya dia dapat melengkapkan fakta dia Mereka kena dalam perkataan menuju kepada penggunaan penanda wacana Dan usul berhubung bagi lingkar makna antara ayat dan perenggan Jadi kat situ, selain itu, contohnya Penggunaan bahan gamifikasi dalam hidupi bahasa Melayu menjadi wadah penting dalam menunjukkan suasana bahasa belajar, pembelajaran bahasa Melayu. Perkataan selain itu tu dia merupakan penanda wacana yang menghubungkan ayat tadi. Maksudnya ayat sebelum itu, dia cerita berkenaan dengan AMK. Lepas tu disebabkan perkataan selain itu dia menghubungkan poin seterusnya tetapi konteks dia selain daripada AMK uh, tadi iaitu berkenaan dengan gamifikasi. Jadi dia mendatangkan satu isu baru dah cerita dia. Penggunaan tujuh adalah guna penekanan digunakan apabila penulis mahu apa menguatkan ucap atau menegakkan sebuah sesuatu, sesuatu dapatan. Contoh kat sini tengok hal ini menunjukkan bahawa penggunaan PDK berdasarkan gamifikasi adalah positif setelah tersebut Hal ini menunjukkan maksudnya dia ringkaskan yang tadi, dapatan kajian tadi dan dia menunjukkan bahawa poin utama ini adalah kajian ini uh, dia menekaskan baiklah kajian dia itu Supaya orang semua sedar bahawa gamifikasi ini betul-betul berfungsi dalam pendidikan Dan yang terakhir sekali adalah hubungan suasana dan perlakuan Hubungan antara keadaan dan status suasana tertentu dengan tingkah laku atau reaksi manusia Dekat situ terdapat nampak murid berasa bertenaga, ceria, cerdas, tidak dan tidak bosan mengikuti PGT Bahasa Melayu Dengan menggunakan bahan berasaskan gamifikasi Jadi situasi di sini adalah PDP itu dia menggunakan kaedah gamifikasi dan perlakuan dia ataupun uh, reaction daripada murid-murid adalah -murid, mereka ni berasa ceria dan tak cepat bosan. Jadi itulah uh, hubungan suasana yang berkuat. Suasana itu adalah suasana murid-murid yang tidak penat ataupun tidak bosan dan perlakuan itu diiktiraf melalui penggunaan komunikasi dalam PPT bahasa Melayu. Seterusnya Seterusnya berkaitan dengan keutuhan fonologi. Kronologi ini merujuk kepada aspek bentuk dan tinggi dalam penulisan Yang pertama, penggunaan huruf dan simbol Penulis menggunakan huruf kapital, miring dan singkatan dengan betul Hubungan tulisan dan bunyi kesan formal dan mudah ditafsirkan Sebagai contoh, artikel ialah hal ini menunjukkan bahawa penggunaan bahan PEP berasaskan gamifikasi dapat menarik minat murid dan seterusnya meningkatkan motivasi mereka untuk terlibat secara aktif dalam pembelajaran bahasa Melayu. Ayat ini mempunyai pengulangan pola bunyi vokal A dan I yang menjadikan bacaan lembut dan beralun. Fasa menunjukkan bahawa penggunaan bahan mempunyai alunan fonetik Istilah pinjaman seperti gamifikasi, motivasi, teknologi dan digital digunakan tanpa perubahan Pandang yang mengelirukan Antara contohnya, ia mengekal ia mengekalkan bentuk asal Iaitu bukan gamifikasi atau motivasi Ia mematuhi prinsip fonologi pinjaman bahasa Melayu Seterusnya, pengurangan bunyi Murid berasa bertenaga, ceria, cergas, tidak letih dan tidak bosan Pengulangan bangsa dalam ceria dan cerdas iaitu huruf C uh, memberi kesan rima yang seimbang mudah diucapkan dan interaksi positif Baik, seterusnya kita pergi ke ada domain yang ketiga iaitu keutuhan lexical Jadi di sini terbahagi keutuhan lexical terbahagi kepada lima komponen yang pertama adalah kiponi kedua homoni ketiga penggunaan kata yang sama atau repetisi yang keempat kolokasi dan yang terakhir unsur yang bersambut Baik, ikon ini merupakan perkataan yang menerima hierarki Di mana satu perkataan merupakan sebahagian daripada kategori yang lebih umum so, Saya beri contoh, haiwan Haiwan ini kategori yang umum Jadi contoh yang lebih spesifik adalah kucing Jadi kat sini, itulah uh, gambaran bagaimana ikon ini, ikon ini, berfungsi di sini saya nyatakan uh, contoh, boleh kita tenaga, saya jadi saya tidak ada dan tidak bosan mengikuti aktiviti pasal Melayu dengan menggunakan bahan berdasarkan kalkulasi. Jadi perkataan ceria, cergas bertenaga ialah dipoli kepada maklumat positif atau aktif. Maksudnya di sini konteks besarnya adalah positif dan lebih spesifik ini adalah ceria, cergas dan bertenaga. Dalam bahagian lain, istilah mendengar, berduta, membaca, tulis, ialah dipoli kepada kategori ibu kemahiran bahasa. Jadi uh, contoh yang saya di mana kemahiran bahasa ini adalah empat yang kita sebutkan tadi. Seterusnya adalah homonim Homonim ini, ini bermaksud perkataan yang sama ejaan dan sebutan Tetapi mempunyai makna yang berbeza bergantung kepada konteksnya Jadi sini contohnya adalah Hal ini menunjukkan penggunaan bahan PDP berasaskan gamifikasi dapat menarik murid Minat murid dan meningkatkan motivasi mereka Perkataan menarik di sini bukan bermaksud menarik seluruh objek secara fizikal Tetapi bermakna menyebabkan rasa tertarik Dan di sini perkataan satu tapi bawa banyak maksud Yang pertama maksud di sini tapi yang dimaksud di sini adalah menarik dari segi rasa tertarik Bukan menarik, iaitu perbuatan menarik ya. Yang ketiga adalah penggunaan kata yang sama Penggunaan kata yang sama ini digunakan untuk penegasan makna Kejelasan konsep dan kesinambungan fokus dalam masalah ilmiah Saya berikan itu dua contoh yang Contoh yang pertama, kajian ini dijalankan untuk nilai tahap minat Dan penyelidikan murid terhadap bahan PDP berdasarkan komunikasi yang kedua, hasil kajian menunjukkan bahawa tahap minat murid baru berada pada tahap yang tinggi Maksudnya di sini, kita tak mengulang benda yang sama Kata minat yang berkali untuk mengangkatkan fokus semakin terhadap pemboleh ubah dan kajian Maksudnya di sini, minat tu adalah konsep ataupun tajuk utama kita Tajuk utama kajian kita Jadi kita kekalkan perkataan minat tu sepanjang penulisan kita Pengelola ini menegaskan konsep penting dalam kajian iaitu Minat dan penyelidikan ini adalah tajuk utama kenapa kajian ini dilaksanakan Yang keempat adalah kualitasi gabungan dua atau lebih perkataan yang sering muncul bersama secara semula jadi dalam bahasa Yang pertama, tahap minat Yang kedua, PDP pendekatan Yang ketiga adalah pendekatan pengajaran dan pengajaran Jadi dekat sini, tahap minat penerimaan murid dapatkan kajian dan bahagian pengajaran ini dia biasanya kita gabungkan sekali, maksudnya dalam penulisan itu dia mesti hadir secara bersamaan, tidak boleh terpisah. Terakhir sekali dalam bina pendidikan dan juga penulisan. Dan yang terakhir sekali adalah unsur bersambut. Unsur bersambut ini perkataan atau fasa dalam teks merujuk kepada sesuatu unsur lain dalam wacana yang sama. Sebagai so, contoh tadi, contoh yang sama kita gunakan. Uh, hal ini ialah unsur bersambut yang menunjuk kepada keseluruhan ayat sebelumnya maksudnya kita cerita panjang lepas kita tak hal ini maksudnya dia merangkumkan semua yang di atas tadi dalam satu frasa iaitu hal ini jadi akan meningkaskan lagi penjelasan dan juga tidak perlu menerangkan benda itu secara berulang kali kemudian kita pergi kepada Untuk yang terakhir untuk kutu gramatikal kutu yang kita ni terbahagi Pertama, bagaimana empat itu satu hubungan, hubungan ini adalah untuk menghubungkan idea, ayat atau perenggan Bagi menunjukkan urutan. Jadi, kat sini contohnya selain itu, penggunaan bahan yang diperlukan menjadi wadah penting dalam menunjukkan suasana baru pembelajaran Jadi, perkataan seperti terutama sekali, selain itu, dia menjadi satu penanda hubungan Maksudnya, dia menghubungkan perenggan yang atas dengan perenggan yang bawah Maksudnya, idea satu, idea dua tetap tersambung Kemudian kedua adalah peranan dudukan untuk mengelakkan penggunaan perkataan dengan menunjuk semula kepada unsur yang telah disebut sebelumnya. Jadi tadi juga hal ini, hal ini ni banyaklah peranan dia selain daripada yang kita sebutkan tadi dan pada peranan kali ini ialah dia merujuk kepada perkataan ataupun ayat-ayat yang disebutkan sebelumnya. Jadi dia lebih singkatlah dan dia lebih efisien jika kita tidak mengulang benda yang sama. Yang ketiga adalah dengan Sesuatu unsur universitik digantikan dengan unsur lain Yang bawa makna sama bagi mengelakkan repetisi kelebihan Jadi dekat sini uh, Penggunaan bahagian TV bahasa segala inflasi Dibakan penggunaan murid secara Dibakan secara aktif dan penggunaan bahasa Melayu Pendekatan ini juga dapat meningkatkan penguasaan kemahiran bahasa Jadi di sini dia menggantikanlah benda itu Supaya benda itu terlihat lebih ringkas Dan uh, tidak melakukan repetisi yang berlebihan Maksudnya tak ulang mana benda lah Dan tak akan sekali ada ilipsis Ilipsis ni maksudnya kita kurangkan Atau kita gugurkan perkataan tu Sebab benda tu tak difahami Jadi kat sini Kita lihat contoh tadi Kata kerja berasa hanya disebut sekali di awasan yang relatif Sebab kita tak sebut berasa tenaga berasa ceria Sebab kita dah faham Berasa itu menunjukkan kepada, kepada perasaan tenaga, ceria, tergas dan tidak letih Jadi dia digugurkan supaya dia lebih pendek dan sebenarnya itu semua orang sudah faham Baik, Terima Kasih Kita okay, pergi kepada seterusnya ialah Kemahiran Membuat Rujukan Jurnal ini menunjukkan penggunaan semua rujukan yang sangat luas dan Okey, Yang pertama, jurnal ini menggunakan beberapa sumber dalam penulisan mereka Terdapat lebih daripada 30 sumber rujukan yang terdiri daripada jurnal tempatan antarabangsa thesis prosedur dalam universiti-universiti dan bahan daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Pembagian ini mengukuhkan asas teori dan konteks semasa penggunaan gamifikasi dalam PDP pembelajaran dalam bahasa Melayu. Sebagai contoh yang digunakan um, sumber rujukan yang digunakan ialah jurnal akademik tempatan dan antarabangsa seperti jurnal pendidikan bahasa Melayu International Journal of Information and Learning Technology dan Journal of Techno Social. Yang kedua, sumber dasar dan polisi pendidikan contohnya surat edaran dan KPM. Bilangan yang ketiga tahun 2020 dan untuk pengajaran semula dikurikulum tahun 2021. Yang ketiga, um, sumber yang digunakan ialah tesis dana dan prosedur seperti Siti Nur Haida pada tahun 2017. Seterusnya, jurnal ini digunakan sumber yang terkini dan sahih. Jadi kebanyakan menunjukkan digunakan pada tahun 2015 hingga 2021 menunjukkan penulis ini menggunakan bahan terkini dan relevan dengan teknologi pendidikan yang moden. Hal ini penting untuk um, kerana topik edukasi ini dia menggunakan dan berkait rapat dengan perkembangan digital pada masa ini. Namun terdapat juga beberapa perujukan klasik yang masih relevan kerana dia untuk menyokong aspek metodologi. Sebagai contoh, rujukan oleh daripada Morgan pada tahun 1970 dan sekarang pada tahun 2003. Yang ketiga, keselarasan rujukan dengan kandungan. Setiap rujukan dipadukan dengan baik dalam teks di teks citation. Dan bukan sekadar menyerahkan rujukan di hujung, namun ini menunjukkan kemahiran intertextual inter, dan kemudahan menilai kesesuaian sumber oleh penulis. Bagi contoh, Contoh pertama Muhammad Khairus pada tahun 2020 Dan Ibna pada tahun 2021 Dengan pemuja berkaitan Cabaran PDP dalam tanda Semasa pandemik COVID-19 Contoh yang kedua Menjaga metodologi seperti Muhammad Majid pada tahun 1998 Dan Macmillan dan Skewmaker pada tahun 2006 digunakan untuk mematakan kes kesahan instrumen Ini penting untuk metodologi yang saya cakap yang, ke yang keempat gaya penulisan dan format rujukan. Sumber rujukan menggunakan format APA yang terkini, iaitu APA 7, APA 7 American Psychological Association yang ketujuh yang terkini secara konsisten dengan setiap rujukan, seperti nama pengarah, tahun, tajuk nama jenis, jilid dan halaman. Selain itu, penulis menunjukkan kemahiran akademik yang baik dalam penyusunan dan pengutipan sumber rujukan. Okay, isu konteks yang dikenal pasti dalam jurnal ni Penulis berjaya mengatasi isu kompleks dalam perjalanan semasa Masalah-masalah ini bersifat konseptual dan konteksual, kontekstual Melibatkan dimensi pedagogi, teknologi dan psikologi Psikologi murid Contoh, kesan pandemik COVID-19 Yang memaksa PDP beralih daripada kaedah tradisional Iaitu kaedah secara bersemuka Kepada kaedah atas Seperti Contoh, Google Classroom ataupun Google Meet yang digunakan oleh guru-guru untuk mengajar murid. Yang kedua masalah minat daripada murid terhadap PDP Maya khususnya dalam subjek bahasa Melayu yang untuk interaksi tinggi antara guru dan murid. Yang ketiga kekurangan kajian fokus kepada subjek bahasa Melayu berbanding subjek lain seperti matematik dan sains. Yang kedua analisis dan penyelesaian yang, yang dimungkinkan. Menulis menggunakan perikatan fakta yang berasaskan teori untuk menganalisis situasi Contoh yang digunakan ialah Dihujankan bahawa bahan gerifikasi berpotensi untuk menangani isu motivasi dan minat murid Seterusnya, data kualitatif yang dikumpul oleh Yang dikumpul melalui soal sidik menunjukkan minimum dan tafsiran tinggi bagi minat 3.96 dan penerimaan 3.92 sehingga keberpesanan pendekatan dengan profesi Perkara ini ialah merupakan fakta yang merasakan teori untuk menganalisis suatu perkara dan ditulis dalam jurnal ini Secara rumusannya, jurnal ini penulis ini dapat menunjukkan kekuatan mereka yang tinggi dalam kemahiran membuat sumber rujukan dan segala aspek kepelbagaian, ketepatan, ketepinian dan integrasi dalam penulisan Selain itu, Peneliti juga berkembang meneliti dan meneliti situasi ini secara sistematik, khususnya cabaran semasa kaderik serta keberkesanan dan verifikasi sebagai penyelesaian pedologi pada abad ke, ke, ke 21 Seterusnya, menganalisis kejelasan yang diberikan. Yang pertama, kejelasan tajuk dan ekstrak. Yang kedua, kejelasan latar belakang dan penyertaan masalah. Yang ketiga, kejelasan objektif dan soalan kejayaan. Yang keempat, kejelasan metodologi Yang kelima, kejelasan tapatan kajian Yang keenam, kejelasan perbincangan dan identifikasi Dan yang ketujuh, kejelasan kesimpulan Jadi, uh, mari kita pergi satu per satu Yang pertama, kejelasan tajuk dan abstrak Di dalam jenis ini mempunyai tajuk yang jelas, ringkas dan terus menerangkan kepada isu utama Iaitu tahap minat dan penerimaan murid terhadap bahan pengajaran yang berbentuk gamifikasi dalam subjek bahasa Melayu. Ekstrak memberikan gambaran menyeluruh tentang objektif, kaedah, kategor, dapatan dan implikasi kajian disampaikan dengan bahasa yang mudah dipahami. Uh, tajuk ini uh, dia meletakkan untuk uh, memberi kepada uh, pembaca apa yang ingin disampaikan oleh penulis supaya pembaca lebih dipahami. Setara ini pula merujuk kepada keseluruhan apa yang ingin ditulis oleh penulis Antara contoh dalam jurnal uh, itu adalah matlamat kajian ini adalah untuk menentukan sejauh mana minat dan penerimaan murid Terhadap penggunaan bahasa Penggunaan bahasa diri berasaskan verifikasi Yang kedua, kejelasan latar belakang dan penyataan masalah Latar belakang dan penyataan masalah disusun dengan baik ia memerlukan penulisan dengan konteks kemajuan teknologi iaitu TNK dan cabaran PDT semasa pandemik COVID-19 sebelum menjelaskan keperluan penggunaan bahan gamifikasi. Selain itu, masalah disampaikan secara logik dan disokong dengan kajian yang lepas. Data latar belakang ini dia menceritakan masalah yang berlaku kepada pembaca. Antara contohnya adalah, hari ini menyebabkan kadar minat dan penerimaan murid terhadap PDT secara dalam kajian sangat rendah kerana terdapat murid yang belum bersedia sebenarnya terhadap proses PDT secara maya. Seterusnya, yang ketiga, kejelasan okay. objektif dan soalan kajian. Objektif dan soalan kajian ini uh, dinyatakan untuk mudah memahami pembaca dan berkait rapat dengan tajuk. Terdapat juga soalan kajian yang spesifik dan senarai dengan pendekatan dengan kajian. Uh, objektif ini uh, diadakan Disebabkan untuk memberi uh, hala tuju kepada pembaca untuk mengetahui, mengetahui apa yang ditulis oleh penulis. antaranya contoh satu, apakah tahap minat murid, murid terhadap penggunaan bahan PDP berasaskan gamifikasi dalam mata pelajaran bahasa Melayu? Yang kedua, uh, apakah tahap penerimaan murid terhadap penggunaan bahan PDP berasaskan gamifikasi dalam mata pelajaran bahasa Melayu? Uh, soalan ini, uh, soalan satu dan soalan dua adalah um, berkait rapat untuk uh, soalan ini. Seterusnya, penjelasan metodologi. Metodologi ini diterangkan secara lengkap mengikuti reka bentuk, populasi, sampel, instrumen dan kaedah analisis. Penggunaan jadual seperti jadual skor skormi membantu pembaca memahami analisis data dengan jelas. Uh, metodologi ini lebih uh, untuk lebih mengetahui ialah adalah uh, keterusan ataupun keterperincian tentang sesuatu kajian yang dikaji oleh penulis. Uh, Antara contoh dalam artikel adalah kajian ini menggunakan reka bentuk tinjauan di bawah pendekatan kuantitatif. Data dianalisis menggunakan SPSS versi 26.4 dengan taksiran min berdasarkan NUTU FPAL 2021. Seterusnya, uh, kejelasan dapatan kajian. Uh, bahagian dapatan disertakan dengan jadual terperinci dan penerangan teks yang menjelaskan nilai min, kekerapan serta interpretasi tahap. Contoh yang ada dalam artikel nilai min keseluruhan bagi dapatan kajian ini ialah 3.96 iaitu berada pada terserah interpretasi tahap tinggi. Yang keenam, kejelasan perbincangan dan implikasi. Bahagian perbincangan menghubungkan dapatan kajian dengan kajian lepas secara konsisten. Implikasi disampaikan dengan bahasa reflektif dan memberi cadangan praktikal kepada guru. Contoh, guru perlu mewujudkan kesekitaran PDP yang menarik minat murid untuk memahami isi kandungan, pelajaran dan seterusnya melibatkan keseluruhan murid dalam sesi PDP bahasa Melayu. Yang terakhir, kejelasan kesimpulan. Kesimpulan merangkumkan dapatan dengan baik dan menegaskan kepentingan inovasi dan dalam PDP bahasa Melayu. Uh, sebagai contoh, bahan gamifikasi boleh menjadi faktor kepada pencanaan pemikiran secara kreatif dan kritis murid. Ini menunjukkan bahawa bahan gamifikasi jelas menyumbang kepada faktor positif dalam proses pembelajaran. Kesimpulan ini ia merangkumkan secara keseluruhan dalam artikel yang ditulis. Kesimpulan uh, secara keseluruhannya, jurnal ini menunjukkan penulisan yang tersusun, jelas dan berautoriti keutuhan wacana hukum rujukan digunakan dengan tepat dan relevan manakala kandungan disampaikan secara jelas dan mudah dipahami secara keseluruhan jurnal ini mencerminkan kualiti penulisan akademik yang baik dalam bidang pendidikan bahasa Melayu okay, Sekian terima kasih. Itu sahaja kami. Terima kasih. Baik.